Dubrovnik ni memang cantik lah. First time aku sampai ke old city yang dekat tepi laut. Aku sengajalah cari negara Muslim untuk sambut Aidilfitri. Aku telah ajak Rizkan bersama-sama. Kita telah sewa kereta dan explore ke Central Europe. Assalamualaikum. Welcome to my channel Meng Mahawangsa. Video hari ni ialah episod ke-14 Overland Malaysia ke England, di mana aku telah explore lagi ke dalam Balkan dan telah beraya di Bosnia Herzegovina. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh komen, share dan like. Episod sebelum ni aku telah ceritakan di mana aku kali pertama masuk ke Eropah di bahagian Balkan dan telah menjelajah 5 negara. So daripada Podgorica, aku telah pergi ke Dubrovnik, Croatia dengan menaiki bas. Dubrovnik ni ialah antara destinasi utama untuk pelancong di Croatia. Dia juga merupakan shooting location untuk series yang terkenal yang ramai orang mungkin tengok, iaitu Game of Thrones. Dubrovnik ni memang cantik lah. First time aku sampai ke old city yang dekat tepi laut. Tetapi time tu waktu sama overcrowded dengan orang. Sejarah Dubrovnik sejak abad ke-7 lagi. Ia telah berada di bawah jagaan Byzantine dan selepas tu di bawah kedaulatan Republic of Venice. Tetapi di antara abad ke-14 hinggalah abad ke-19, ia telah menjadi negeri sendiri dan dikenali sebagai Republic of Ragusa. Dubrovnik ini telah menjadi capital city untuk Republic of Ragusa dan telah menjadi kaya daripada perdagangan maritim. Dengan kekayaan ini, mereka tidak menjadi sebahagian daripada jajahan kerajaan Uthmaniyah kerana mereka telah membayar cukai tahunan kepada sultan-sultan mereka. Pada abad ke-19 dan 20, mereka telah menjadi sebahagian daripada Austria Empire, Austro-Hungary dan juga Yugoslavia. Dan akhir sekali, selepas perpecahan Yugoslavia telah menjadi sebahagian daripada Croatia. Aku hanya day trip saja di Dubrovnik, Croatia. Dan seterusnya aku telah menaiki bas untuk pergi ke Bosnia Herzegovina, iaitu ke capital city-nya, Sarajevo. Dan di Sarajevo aku telah jumpa kenalan Malaysia di Facebook di mana dia telah duduk di Bosnia, iaitu Rizkan. Bulan puasa Ramadan pun nak habis dah time tu, so aku sengajalah cari negara Muslim untuk sambut Aidilfitri. So pada Hari Raya, Ambassador Malaysia di Bosnia Herzegovina telah balik ke Malaysia. Tetapi staf dia, Kak Julia, telah menyambut kami dengan baik pada Hari Raya. So Kak Julia telah buat open house pada Hari Raya untuk kita orang traveller Malaysia yang di Bosnia. Dan juga dia telah jemput kawan-kawan Bosnia dia. Kat situ kita orang bersosial lah. Dan juga aku telah jumpa traveller Malaysia yang lain yang juga ada idea sama dengan aku, iaitu untuk sambut raya di Bosnia Herzegovina. Ada backpacker Malaysia, Iskandar dan Zulfikar tengah travel Europe time tu. Ada Ziad, student daripada Turki yang sedang travel bersama Iqbal, student daripada Egypt. Dan juga ada 3 student perempuan daripada Malaysia yang sedang travel Bosnia dan duduk dengan Kak Julia. Dan pada hari esok tu kita orang telah explore Old Town Sarajevo. Aku dengar pasal Bosnia ni sejak aku kecil lagi. Yelah, bayangkanlah dekat sekolah kita orang ni ada 2 orang Mak Saleh. Yelah, kita orang semua jakun kan, dekat dalam sekolah ada Melayu, Cina, India. Tiba-tiba ada 2 orang Mak Saleh. Dan daripada situ kita orang dapat tahulah diorang ni refugee daripada perang Bosnia. Dan juga terdapat orang-orang Bosnia yang dapat scholarship ke universiti di Malaysia. Malaysia dan Bosnia ni memang ada persahabatan yang rapat sebab Malaysia telah menghantar tentera pengaman di Bosnia semasa perang Bosnia untuk mempertahankan kaum Muslim di sana. Bayangkanlah kita orang ni orang Malaysia daripada hujung dunia telah datang ke Bosnia untuk mempertahankan orang Bosnia. Well, we are very, to say the least, disgusted with the way the Bosnian issue is being handled. To see the Serbs mistreat, kill, rape the Bosnians. Malaysia telah menghantar tentera pengaman kerana terdapat perasaan ketidakadilan terhadap United Nations yang mungkin mempunyai sentimen Islamofobia di Europe.
Mereka kata perang ni tidak adil lah sebab bagi mereka UN tidak menyebelahi pihak orang Bosnia. Sejarah Bosnia ni agak tragedi jugalah untuk kaum Muslim Bosniak selepas perpecahan Yugoslavia. Pada tahun 1961, Slovenia dan Croatia di antara negara-negara pertama yang declare kemerdekaan daripada perpecahan Yugoslavia. Tetapi mereka telah melalui perang sivil dengan Serbia kerana mereka tidak mahu melepaskan daripada perpecahan Yugoslavia. Pada tahun 1992, Bosnia pula declare kemerdekaan dan inilah mulanya peperangan Bosnia sehinggalah tahun 1995. Serbia ni memang tak nak lepaskan tanah Bosnia kerana bagi mereka Bosnia adalah tanah mereka dan kerajaan Uthmaniyah telah mengambil dari kaum Serbia. Tapi pihak Bosnia pula kata mereka sudah lama bersejarah di Balkan. Kaum Bosniak ni telah memeluk Islam selepas penjajahan kerajaan Uthmaniyah di Balkan dan mereka kaum Bosniak ni telah dibenarkan mentadbir kawasan Bosnia berbanding dengan kaum lain seperti Serb dan Kroat yang tidak dibenarkan mentadbir kawasan mereka. Bosniak, Kroat dan Serb adalah serumpun sebenarnya iaitu daripada kaum Slavik. Cuma keturunan agama mereka yang berbeza. Bila kita orang cakap Bosniak bermaksud dia adalah Bosnia Muslim. Bila kita orang cakap Kroat maknanya dia orang Croatia daripada keturunan Kristian Katolik. Bila kita cakap Serb pula dia orang ialah orang Serbia Kristian Orthodox. Kristian Katolik dan Kristian Orthodox ni asalnya satu, tetapi mereka mula berpecah pada abad ke-11 di mana Kristian Katolik telah berpusat di Rom dan Kristian Orthodox pula telah berpusat di Konstantinopel dan dikenali sebagai Byzantine. Mereka berpecah kerana mempunyai perspektif berbeza terhadap agama Kristian. Bagi Kristian Orthodox, mereka mahu kembali ajaran yang asal di mana bagi mereka Kristian Katolik telah mengubah pelbagai perkara dan ajaran asal. Dan sedihnya perang Bosnia telah menjadi perang tiga penjuru antara tiga kaum ni. Pada asalnya Croatia memang berperanglah dengan Serbia. Tetapi pada tahun 1993, Croatia dan Serbia telah membuat perjanjian secara diam-diam untuk menghancurkan Bosnia-Herzegovina bersama-sama dan akan membahagikan negara ni setelah mereka menang. Sarajevo ni bandar yang penting jugalah semasa perang Bosnia. Jika ditawan, kaum Bosniak mungkin akan tewas serta-merta. Tetapi mereka di Sarajevo telah mempertahankan bandar Sarajevo dan melalui Siege of Sarajevo ataupun pengepungan Sarajevo selama 1425 hari. Pengepungan terpanjang ke atas sebuah ibu negara dalam sejarah peperangan moden. Tentera-tentera kaum Serb di Bosnia telah mengelilingi bandar Sarajevo di bukit-bukit dengan jumlah seramai 13,000 tentera. Dari sini mereka telah menyeram bandar dengan tembakan artileri, kereta kebal dan senjata kecil. Boleh dikatakan seramai lebih daripada 11,000 orang telah terkorban semasa Siege of Sarajevo. Bosnia ni memang terletak dekatlah dengan hati aku. Ini sebab selepas habisnya trip overland daripada Malaysia ke England, aku telah berpindah ke Bosnia dan duduk sana dalam 2-3 tahun jugalah. Aku akan ceritalah pengalaman aku dekat Bosnia pula di video-video yang lain nanti. Aku telah ajak Rizkan bersama-sama, kita telah sewa kereta dan explore ke Central Europe. Dan 3 student perempuan Malaysia ni telah join kita orang sama-sama pergi road trip. Dan first stop kita orang di negara Slovenia. Agak belasah jugalah kita orang sewa kereta dan drive. Aku dan Rizkan ni tak pernah drive right hand side. Diorang kat Europe ni right hand side berbanding dengan kita orang left hand side drive. Tapi bila dah biasa okey je. Kereta ni buat hal jugalah, ia telah breakdown di Slovenia dan kita perlu hantar kat workshop. Negara Slovenia ni, mereka lebih menganggap diri mereka lebih kepada orang Central Europe daripada orang Balkan. Semasa Slovenia berpecah daripada Yugoslavia, mereka hanya berperang selama 10 hari dengan tentera Yugoslavia. Ini kerana mereka mempunyai tentera sendiri yang kuat dan juga lokasi geografi mereka jauh daripada ibu negeri Yugoslavia iaitu Belgrade. Dan juga kita orang telah pergi ke tasik terkenal jugalah di Slovenia iaitu Lake Bled. Memang cantiklah tasik ni dengan ramainya mak saleh berlengging sebab time tu musim summer kan, so diorang berenang lah. Dan terdapat satu pulau kita orang telah pergi kat tengah-tengah Lake Bled ni. Alright guys, itu sahaja cerita pengalaman aku di Balkan. Episod seterusnya aku akan cerita pengalaman aku road trip ke Central Europe di mana kita orang telah explore ke negara Austria, Hungary, Slovakia dan juga Czech Republic.
Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa share, komen dan like. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.